Ini last. Malam ni korang semua akan senyap. Alhamdulillah, batuk abang dah okey. Selesa Along pun dah hilang. Tok Adik tak okey. Ada masalah batuk, kahak, sesama, kemar perut dan sembelit? Dengan minyak herba asma, tak ada masalah tu lagi. Sesuai digunakan untuk bayi seawal 1 hari hingga dewasa. Tekan link kat bawah untuk dapatkan sekarang.